Selamat petang. Nama saya Winnie. Welcome to JB Ipoh Branch. Hari ini saya nak keluar sebiji Honda City. Nama siapa ya? Okey, nama saya Zariah binti Abdullah. Okey. Berasal daripada Ipoh lah. Eh, akak dari mana dapat kita biar JB Auto work punya maklumat? Daripada Facebook. Facebook. Okey. Akak macam mana tengok kita biar kereta kualiti tu? Disediakan nampak ada kereta-kereta barulah dekat sini. Kalau saya bagi akak bintang 1 hingga bintang 5. Akak bagi berapa bintang bagi kita JB Auto biar itu penuh tu? Bagi yang 5 kereta bintang. Inilah. Kereta ini, untuk kereta inilah. 5 bintang. 5 bintang. Thank you very much. Macam mana kita biar servis? 5 bintang. 5 bintang lagi? Okey, thank you very much, Kak. Akak ada apa-apa pendapat bagi kita JB Auto Work iaitu penonton tahu kan? Recommended boleh datanglah kalau jika ada yang ingin membeli kereta di JB Auto. Okey, thank you. JB Auto Work terbaik.